sebagai seorang pemimpin, ya, kita menjangkakan apa tu? menjangkakan Menjangkakan ya. Mengharapkan. mengharap people expect us. Mengharapkan boleh. Boleh nanti ya. Ya, orang people expect us. Orang mengharapkan kita membuat keputusan. Betul tak? Terjadi dan bukan sesuatu yang buruk, tidak. Tapi membuat keputusan itu penting dalam kepimpinan. Ya. Dan kita juga dapat lihat di Alkitab mengatakan bahawa hati manusia, you know, memikirkan jalannya. Tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Amsal 16:9. Ya. Setelah kita fikirkan macam mana, ya, ada kalanya kita gelisah juga dapat keputusan, ya. Kerana ada kalanya keputusan yang kita buat it carry a lot of weight lah. Dan kita harus memikul beban yang berat. Ya. Oleh itu kita mesti lebih was, arif untuk membuat keputusan supaya keputusan yang kita buat itu baik, keputusan yang baik, make good decision. You know? Kalau kita tak tahu apakah keputusan yang kita kena ambil, banyak hal tak tahu mana. Oleh itu hari ini ya kita nak tengok ya, beberapa garis panduan lah, ya, cara-cara kita membuat keputusan macam mana kita buat. Dan yang terbaik ialah kita nak tengok ayat Bible, ya. Dan di sini saya memberi anda 10 minit. Ada beberapa Farisi mengatakan bahawa walaupun mereka orang bukan Yahudi menjadi orang Kristian, mereka harus sunat juga, untuk ikut, ya. Dan ada misunderstanding, salah faham sampai mempunyai pergaduhan. Apa tak? Heated argument. Ya. Heated argument. Lepas tu apa yang anda dapat perhati di sini? Siapa? Oleh itu mereka hantar 2 orang, bukan Paulus dan Barnabas, mereka hantar siapa? Hantar 2 orang. Yudas dan Silas. Ya. Dan mereka kata mereka dah buat keputusan. Itulah yang mereka katakan, mereka dah buat keputusan, ya, tidak akan membebankan orang-orang bukan Yahudi. Ya. Tetapi ya, orang walaupun mereka tidak dibeban untuk sunat, tetapi orang bukan Yahudi ini juga harus mengikut sesuatu yang orang Yahudi ikut. Apa itu? Nampak tak? Menjauhkan diri daripada makanan yang disembahkan kepada berhala. Ya. Lagi? Perbuatan cabul. Ya. Lagi? Dan minum jauhi binatang yang mati dicekik binatang daripada mati makanan. dan juga minum darah.
Hmm. Nah, ingatlah, itu kegiatan-kegiatan itu memang biasa untuk orang bukan Yahudi. Darah, menyentuh binatang ataupun haiwan, manusia yang meninggal, mati ya, dan juga mempunyai hubungan-hubungan, ya, hubungan di luar pernikahan mereka memang biasa, right? Ah, ah, mereka katakan, okey, kamu tidak mau sunat, okey, no problem, tak ada masalah. Tetapi kamu sekarang dah menjadi Kristian, kamu harus menjauhi diri daripada kegiatan-kegiatan seks, kegiatan yang tidak elok, ya, minum darah, ya, mereka minum darah untuk kuat kebatinan, ya, faham tak? Okey. Nah, apa yang saya nak anda semua lihat di sini ialah apakah cara apakah cara mereka membuat keputusan. Ya, di sini saya ingin memberi anda satu garis panduan apakah cara-cara kita membuat keputusan. Right? Nombor satu, kita kena kenal pasti masalah. You must know the problem. Right? Know your problem dulu. Tahu masalah itu. Kita harus matang, we should be mature enough to separate problem with people. Ya, kita harus tahu, kita tahu cara-cara kita asing, ya, masalah dengan manusia. Ya, ada kalanya, ya, saya ada masalah dengan anda. Apa yang anda cakap saya tidak setuju. Berat. Kalau kita dua kawan-kawan, apa yang anda cakap, okeylah, tak apalah, tak apalah, tak apalah. Pernah tak ada perkara begini? Ada. Oh, kerana kita kawan, no problem lah, tak apalah, ayah. Kalau saya tak suka you, ayah, susahlah. Apa kamu nak buat usul, saya pun against. Tidak setuju. Ya. Oleh itu, kematangan menolong kita mengenal pasti masalah. Our problem is not people, is a problem. Masalah kita bukannya manusia, ialah masalah. Kita harus tahu asingkan kedua-duanya. Walaupun saya tak suka seseorang, tapi kalau cadangan dia baik, saya akan terima. Saya akan duduk dan fikir, apakah cara-caranya? Kita ikut model di sini, ya, model, ya. Nombor satu, adakah ia setuju dengan Alkitab? Itu memang penting, kan? Alkitab. Is it online with the Bible? Perintah Alkitab, prinsip-prinsipnya, ataupun kita tengok contoh di Alkitab. Balik, selalu kalau boleh tanya soalan, apa Alkitab katakan? What does the Bible say? Balik ke Alkitab. Alkitab mesti menjadi garis panduan. It must be the benchmark. Apa yang kamu lakukan, apa yang kamu melalui, whatever that you go through, go back to the Bible. What does the Bible say? Kalau kita mempunyai prinsip begini, itu senang untuk diselesaikan. Right?
What does the Bible say? Apa kata Alkitab? Right? Kalau Alkitab kata iya, okay, buat keputusan berdasarkan perintah, prinsip ataupun contoh dari Alkitab. Alright? Question. Ada siapa ada soalan? Ada apa-apa? Jelas, ha? Pastor, bolehkah kita simpulkan bahwa eh, untuk kita harus belajar lebih jujur dan terbuka ketika kita ingin membuat keputusan. Sebab biasanya seorang pemimpin itu mereka kadang-kadang ada yang tidak jujur. Kalau misal kata orang itu lebih dekat dengan dia, kadang-kadang mereka tidak jujur di dalam membuat keputusan ataupun mereka tidak terbuka di dalam menangani masalah ini. Jadi bolehkah kita katakan, Pastor, bahwa kita perlu sebagai seorang pemimpin perlu jujur dan terbukalah seperti yang terdapat dalam Kisah Para Rasul tadi, ayat 1 hingga ayat 2 itu tentang perlu disunat atau tidak disunat. Ya, itu maksudnya kejujuran dan terbuka ya. Itu dari pandangan saya, Pastor. Roland. Ya. Saya pernah membuat cadangan pada AJK ya. Sekarang saya fikir kembali ya. Ada kalanya saya memberi cadangan ya berdasarkan kehendak saya sendiri. Saya pernah. Ya, saya pernah. Ya, selepas itu AJK ataupun pemimpin-pemimpin gereja mereka memberitahu saya, they reminded me, Pastor, adakah begini ya? You know, adakah itu begini? Mereka tidak terus mengatakan saya berdosa, tak, you know, tidak. Tapi mereka sanksi ataupun mereka think a bit, Pastor, bolehkah kita buat begini? Lepas tu saya pun you know, kenapa saya hanya bagi saya saya hanya mementingkan diri saya sendiri. Ya. Walaupun ia tidak menjejaskan, alright? Walaupun ia tidak menjejaskan keadaan gereja, tidak menggunakan dana yang lebih, tidak tapi cadangan saya sekarang saya imbas kembali, I think back apalah, saya lebih mementingkan diri saya sendiri. Alright, benar, Roland, kita harus sedarkan diri. Yang pentingnya kita harus rendahkan diri. Itu semua kerana kerendahan diri, keangkuhan. You think carefully, fikir. Itu semua keangkuhan, kan? Angkuh. Maupun Adam Hawa. Adam Hawa kenapa mereka membuat keputusan makan buah itu? Kenapa? Keangkuhan. Keangkuhan. No, iblis mengatakan bahawa anda akan menjadi macam Tuhan. Oi, ya ke? Wow. Oh, ya, betul. Makan saja anda akan menjadi macam Tuhan. Oh, wow. Not too bad. Ya. Banyak kali dosa itu kerana keangkuhan. Right? Dan kita tidak perasan. We don't realize. Alright? So, kita harus tahu. Ya, kita harus oleh itu untuk membuat sesuatu keputusan, saya harus fikir lebih mendalam dan lagi satu, sebab kerana kamu semua pemimpin-pemimpin membuat keputusan, sila berhati-hati. Kalau tak payah buat keputusan sekarang, jangan buat dulu. Kalau boleh tunggu esok buat keputusan. If you can wait, you wait. If you don't have to decide today, don't decide. Kalau tidak perlu membuat keputusan hari ini, jangan buat keputusan hari ini. Tunggu. Ya, tunggu. Ada kalanya ada kalanya
jika kita tunggu, ada kalanya Roh Kudus akan memberitahu pada kita kan. Alkitab pernah mengatakan, tunggu pada Tuhan. Wait upon the Lord. Wait upon the Lord. Alright? And dalam Inggris, wait upon the Lord and He will renew your strength. Mengukuhkan tenaga kekuatan anda. Kenapa? Kerana anda lebih jelas. Lebih jelas untuk berkeputusan. Tunggu pada Tuhan. Dan Roh Kudus Tuhan akan memberitahu kita sesuatu dan kita lebih jelas. Oleh itu, kita akan kukuhkan tenaga dan kekuatan kita. Make sense lah? Kan? Alright. Okay, Roland. Clear? Okay. Dan jika ya, okay lah. Alright. Jika tidak, tanyalah. Ia adalah amalan yang dipersoalkan berkeputusan berdasarkan jawapan pada soalan-soalan. Ada kalanya Alkitab tidak clear, tidak jelas. Tidak jelas. Right? Okey, katakanlah. Katakanlah, tadi Esther ada katakan. Esther di mana, Esther? Mana Esther? Ada Esther, katakan. Hisap rokok kan? Ada kan? Okey. ya. Kalau orang datang, Pastor, Alkitab ada kata tidak boleh hisap rokok tak? Tak ada. Macam mana? Kalau Alkitab tidak mengatakan tentang hisap rokok, oleh itu saya boleh hisap rokok. Itu yang kita katakan jika tidak. Apakah soalan-soalan? Kita akan berdasarkan garis panduan begini. Nombor 1. Adakah ia memuliakan Tuhan? Benar tak? Kalaulah saya duduk di sini, saya hisap rokok dalam kelas ini. Halo semua, di sini saya ingin memuji Tuhan. Mari kita memuja Tuhan, nyanyi lagu. Tapi bagi saya 2 minit untuk habiskan rokok saya. Apakah perasaan anda? Saya percaya kamu semua akan belah. Tak mau dengar saya lah. Kan? Kerana kelakuan saya tidak memuliakan Tuhan. Setuju? Setuju? Alright? Dan kita tanya soalan-soalan begini. Nombor 2, apakah motivasi anda? Itulah, Roland, itu yang saya katakan. Itu saya katakan tentang motivasi. Saya hanya mementingkan diri saya sendiri. Nampak tak? Apakah motivasi anda? Kamu nak buat keputusan itu untuk apa? Memuliakan diri anda ke ataupun menolong orang ke apakah? Okey, lagi satu. Perlu ke tak perlu? Tak perlu tak payahlah. Asyik hendak. Apakah motivasi anda? Alright? Lagi satu, adakah ia akan menggalakkan pertumbuhan rohani? Boleh help to grow spiritually or not? Kalau tidak, pertimbangkan dengan lebih mendalam. Adakah ia tabiat yang memperhambakan anda? Itu yang saya katakan. Kan? Bukannya angkuh. Tapi kita sedar. Itu kelemahan saya ke? Itu kehendak saya ke? Motivasi ke? Tanya soalan-soalan begini. Adakah ia satu kompromi? Kompromi? Tak apalah. Polis berhenti. Macam mana nak tolong sekarang? Tuan, tolonglah. Macam mana nak tolong? Bukannya saya tak mau tolong. Tapi macam mana nak tolong? Okeylah. Kompromi. Adakah ia membawa kepada godaan? Itu nipis, tak nampak. Ada kala tak nampak. Godaan.
Ah, kebendaan. Lelaki-lelaki teruk. Kebendaan lah. Apa yang kita lihat lah dengan mata lah. Nak cuci mata lah. Sentuhan lah. Ya. Kita kena berjaga-jaga. Ya. Kerana apa? Kerana keputusan yang apa kita buat, apa keputusan kita ambil, akan mempunyai the result dan keputusannya. Ya. Alright? Dan adakah ia mempunyai rupa kejahatan? Evil. Is it coming? Ya. Adakah ia melanggar hati nurani anda? Your conscience. Does it affect? Okey ma, tak apa ma, saya hisap rokok saja ma. Kenapa Esther cakap tak boleh? Your conscience. Dan lagi satu, itu penting. Soalan ini sangat-sangat penting. Ya. Penting. Bagaimanakah ia akan menjejaskan orang lain? Ini penting. Ingat ya, kamu tidak hidup seorang diri ya. Many times you live for someone else. Kita hidup untuk orang lain. Think carefully first. Ingat, kita hidup untuk orang lain. Kalau kamu pergi kedai mamak, mereka hidup untuk anda. Teh tarik satu, mereka bancuh teh tarik untuk anda. Dia hidup untuk anda. Nampak tak? Kita bukan hidup untuk diri kita sendiri, tapi kita hidup untuk orang lain. Okey, oleh itu, apa yang kamu lakukan, ia akan menjejas orang lain. Orang lain. Dan lagi satu, macam mana kita buat? Kita berdoa. Kemudian buat keputusan. Inilah langkah-langkah mungkin kita boleh ambil. Yang pentingnya tanya soalan ini. Lagi siapa? Ada apa-apa soalan? Are we good? Okay. Kita lagi tengok satu slide ya. Lepas tu kita akan surai untuk hari ini ya. Alright. Ikut modal. Alright. Tanya soalan, adakah situasi hidup atau mati? Kalau ia is dead or alive, itu lebih serius. Kalau keputusan yang kita ambil itu serius sampai hidup ke atau mati, kita ambil langkah-langkah begini. Nombor satu, doa lah. Doa, itu penting lah. Doa sampai, ada kalanya kita doa pun kena jaga-jaga lah. Banyak kali ya, kita dah buat keputusan. We already decided. Dan kita berdoa. God bless my decision lah. Tuhan berkati keputusan saya. Alamak. Tapi sebelum membuat keputusan, doa. Itu penting. Ya. Pelajari Alkitab. Ya. Go back to the Bible. Always ask the question. Always ask the question. What does the Bible say? Tanya soalan itu. Apakah Alkitab katakan? Kerana saya Christian, kerana saya di spirit filled, right? Diurapi. Tiap kali apabila saya membaca Alkitab, Tuhan akan memberitahu saya sesuatu. Selalu. Right? Sebelum kita membaca Alkitab, kita doa. Tuhan, ya, berbicara dengan saya. Selalu saya dapat. Ya. Ada kalanya ada orang yang saya nak jumpa hari ini, ada hal apa tu, pagi saya membaca Alkitab dan Tuhan memberitahu saya sesuatu. Apabila anda jumpa orang ini, beritahu begini, bla bla bla. Ada orang ini, jangan jumpa mereka. Benar juga.
Saya pun call lah, ya, I'm sorry lah. Kita batalkan. You know. Ada kala. Alright? Kerana kita orang percaya, spirit filled, biarlah Roh Kudus berbicara dengan kita. Biarlah Roh Kudus membimbing kita. Alright? Saya faham. Banyak perkara di sini kita sudah tahu. Ya, pernah kamu belajar di kelas apa tu, discipleship ke semua kan? Dah belajar semua ni kan? Di sini hanya satu peringatan. Just a reminder. Just in case it slip our mind. Ada kalanya kita lupa. Ini hanya satu peringatan. Tanya Kristian-Kristian, apakah nasihat mereka? Tengok keadaan. Begini. Apakah akibat? Kalau saya ambil keputusan A, apakah akibat dia? Ambil keputusan B, apakah akibat dia? Tulis. Right? Ini juga samalah dengan sini ya. Ini hanya kita belajar, tetapi kita belajar tentang prinsip-prinsip, arahan. Selepas kita menjalani semua ini, baru kita membuat keputusan. Apakah faktor-faktor yang menyebabkan kita susah untuk membuat keputusan? Apakah faktor-faktor dia? Alright? Emosi. Emosi juga, Apakah itu emosi? Siapa yang kata emosi? Siapa kata emosi? Saya, Pastor. Fezrona? Betul? Yes, emosi. Emotion. Ya, mungkin katakan emosi. Kenapa? Kerana cara anda melihat sesuatu kan. Iya, saya melihat dari dalaman Ya. diri saya. Ya, diri anda mungkin kerana pengalaman anda, pengalaman, ya, mungkin keadaan, ya, sekeliling kita, ataupun kita diajar, we were taught that way, ajar, ya, kan, right? Dan juga ada kalanya faktor-faktor yang menyebabkan susah untuk membuat keputusan kerana kita tidak cukup informasi. Ya. Kita kena tengok apa yang saya kata. Ya, kita kena tengok konteks. Apa yang kita nak lakukan, kita kena tahu the konteks. Jangan cepat untuk membuat keputusan. Ya. Macam saya pernah tanya anda semua, ya, membuat keputusan, ya. Kalau seseorang lapar, apa yang dia harus buat? Lapar. Siapa boleh beritahu saya? Kalau saya lapar, apa yang harus saya buat? Makan. Makan kan? Kena cari makan. Semula jadi. Kena cari makan. Kalau kamu lihat konteks, ada kalanya saya tak boleh makan. Nombor satu, mungkin saya puasa. Nah, kalau kamu puasa, kamu juga lapar kan? Siapa kata puasa tak lapar? Ada kalanya puasa lebih lapar daripada masa biasa. Benar kan? Ada tak? Konteks. Tak boleh makan. Walaupun lapar. Nombor dua, mungkin saya nak saya nak kuruskan badan mungkin. Ya, kuruskan badan. Saya
tak nak makan malam ke apa ke. Tapi saya lapar. So, apa yang kamu buat, kamu harus tahu apa keputusan yang anda buat, kamu harus tahu ada konteks, mesti tahu konteks dia. Alright? So, kalau nak buat keputusan yang baik, kamu harus mempunyai cukup informasi. Dan lagi teruk, satu, terlalu banyak informasi. Setuju tak? Katakanlah, sana ada 7 pesakit kan? Kan? Katakanlah, saya beri dua pesakit saja. Lagi senanglah kan? Memilih dari 2 lebih senang daripada memilih dari 7. Kan? Right? Informasi begini. Ada kalanya terlalu banyak informasi sampai okay. Dan juga dan kalau ada terlalu banyak informasi, ada kalanya banyak konflik. Ya, ada kalanya informasi mereka bercanggah. They contradict one another. Ataupun apabila kita nak buat keputusan terlalu banyak orang. Terlalu ramai orang. Dua orang membuat keputusan lebih senang daripada 10 orang. Oleh itu ada kalanya dalam kalau saya ada pilihan, ya, AJK saya kecil saja, right? Macam board church board saya kecil saja, dan saya juga harus itu informasi yang jelas di mesyuarat agung gereja. Saya memberitahu mereka kenapa, ya, kenapa AJK saya, board saya kecil, ya, supaya senang nak membuat keputusan. Kalaulah saya pun beritahu mereka, kalau kamu tak setuju dan anda ingin ya nak buat suggestion membuat suggestion cadangan untuk menambah AJK, boleh beritahu saya. Kalau tidak, AJK ataupun board sekecil itu, kamu semua okey tak? Kamu semua harus percaya pada mereka. AJK saya kecil. Ya, kerana AJK, board mereka membuat keputusan. Right? Dan board tu mereka mencari orang-orang mereka. Tiap-tiap mereka mempunyai tanggungjawab masing-masing. Macam Christmas sekarang dah sampai, saya akan memilih seseorang untuk bukan dari board memanggil seseorang untuk mencari orang cadangan nak buat Christmas, program untuk Christmas. Alright? Supaya lebih senang. Dan juga susah nak buat keputusan kerana ada interest ada berat sebelah atau interest, Kegemaran? No. not exactly, bukan gemar, tapi lebih condong pada sesuatu kepentingan ada. Okay, can also. Understand? Interest, kepentingan peribadi. Right? Kalau saya lebih condong dengan katakanlah saja, saya lebih condong pada sukan. Ya, saya suka tengok
badminton semua, kalau ada pesakit, ya, pesakit dia seorang olahraga, badminton ke, bola sepak ke semua, mungkin saya akan memilih dia, mungkin. You get it? You know? Kerana kepentingan, kerana interest. Oleh itu memang susah untuk memilih. So itu beberapa perkara tentang kepentingan. Apabila kita nak membuat keputusan, kita kena pasti pelbagai pilihan, risiko dia, sumber dia, keputusan dia. Alright, risiko. Kita nak tahu bahawa kalau kita memilih keputusan ini, apakah risiko dia? Adakah kita akan bazir masa, bazir uang, ataupun sumber-sumber, atau dari mana the resources, dari mana datangnya? Right? Apakah keputusan-keputusan A, B, C, D? Right? Kita harus lihat dari tiap-tiap sudut. Dan selepas itu baru pilih keputusan yang terbaik. Nah, jangan takut membuat keputusan yang salah. Kebanyakan keputusan yang salah boleh diperbetulkan. Okay, a lot. Alright. Yang pentingnya ialah anda berani membuat keputusan. Ingatlah bahawa Roh Kudus membimbing keputusan anda. Oleh itu kita harus menanti pada Tuhan. Biar Tuhan yang buat keputusan kita. Benarnya serius ialah saya percaya Roh Kudus boleh memberitahu kita. Kalau kita bersatu, nah ada kalanya kita tak pasti ya. Right? Yang pentingnya ialah kita berani. Kita berani kata. Terutamanya doa. Dalam gereja saya selalu mengajar jemaah-jemaah bahawa doa kita mesti, saya katakan, prophetic prayer. Apa tu prophetic? Boleh tak beritahu saya? Prophetic. Tak ada perkataan apa? Sama juga Pastor. Ha? Prophetic. Sama juga prophetic. Oh, prophetic, okay? Ya. Doa prophetic, doa. Bukan hanya cincai, bukan ada cincai prayer. Okay, Tuhan akan menjawab tiap-tiap doa lah, saya percaya, okay? Tapi doa mesti lebih mendalam. Bukan hanya kita berdoa untuk orang. Ya, doa orang itu sakit, doa Tuhan akan menyembuhkan orang itu, amin. Tuhan akan mendengar dan Tuhan akan menyembuh, saya percaya. Tapi kita boleh berdoa secara prophetic. Maksudnya kita boleh tanya, saudara ada mengalami bla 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 tak? Ataupun sebelum kita berdoa, kita boleh berkata pada Roh Kudus, Roh Kudus, adakah sesuatu yang saya kena bercakap, nak beritahu kawan saya di sini? What can I tell my friend here? Ada kalanya Roh Kudus boleh beritahu. Itu yang saya katakan tentang Roh Kudus akan membimbing keputusan kita. Apabila anda dah ada keputusan, yang pentingnya ialah cara-cara anda berkomunikasi. Yang pentingnya kamu mesti berkomunikasi dengan jelas. Your communication to people must be clear. Banyak kali kita katakan, tak payahlah, mereka fahamlah semua. Ada kalanya banyak selisih faham. Tengok, selisih faham. Misunderstanding because of miscommunication. A lot of misunderstanding because of miscommunication. Banyak perselisih faham kerana komunikasi tak jelas. Saya ingatkan anda tahu, anda ingatkan saya tak nak beritahu. Alright. Dan kalau tak jelas,
orang akan fikir bingung. Oh, kerana begini, begini, begini. Sebenarnya tidak. Sebenarnya dia mempunyai tujuan lain. Bukannya alasan. We don't give excuses, but we must be clear. Must be clear. Dan lagi satu ialah apabila kita buat sesuatu keputusan, kita mempertimbangkan. Adakah keputusan itu baik ke tak baik ke, sampai tahap di mana, how good and how bad, pro and con. Kalau ia keputusan itu membawa lebih buruk daripada baik, kita harus mempertimbangkan lagi. Di sini kita ingin melihat apakah langkah-langkah untuk membuat keputusan yang baik. Ialah nombor satu, ialah kita berhenti, stop. Right? Amsal 19:2, tanpa pengetahuan, kerajinan pun tidak baik. Orang yang tergesa-gesa akan salah langkah. Itu yang saya katakan. Kalau boleh, kita jangan begitu tergesa untuk membuat keputusan. Kalau saya boleh buat keputusan esok, saya akan buat keputusan esok. Berhenti. Stop whatever that you're doing. Berhenti apa yang kamu katakan, apa yang dibincangkan, fikirkan, Nombor dua, baca. Mazmur 105, firman adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Ada kalanya kita tidak tahu bahawa sebenarnya apabila kita membaca ayat-ayat Tuhan, Alkitab pernah mengatakan bahawa ayat-ayat Tuhan itu ialah hidup, is life. The word is life, ya. Walaupun kita tak nampak tentang ketara, tak nampak sesuatu, we don't see it then, tidak nampak, ya. Tapi lama kelamaan kerana kita dah mempunyai ayat-ayat firman-firman Tuhan, ya, satu hari dia akan keluar dan menolong kita membuat keputusan yang lebih baik. Itu yang saya ingin katakan bahawa dalam kelas saya, ya, saya memang ingin menekankan bahawa membaca Alkitab itu yang penting. Walaupun ia sebagai silibus, ia sebagai requirement ya dalam kelas, tapi fikir lebih dalam lagi bahawa tiap-tiap yang saya ingin anda lakukan ialah untuk supaya anda mempunyai rich in the word of God, kita lebih matang, matang dan juga kaya dalam firman Tuhan. Alright. Lagi satu ialah kita tanya, ask for help. Amsal 15:22 katakan tanpa nasihat rencana menjadi gagal, tapi dengan banyak penasihat semua itu berhasil. We ask, we look around. Kerana kita tidak membuat keputusan yang tergesa-gesa, kita lebih bertanya pada penasihat-penasihat, orang-orang yang berpengalaman, somebody more mature, maturity mereka lebih tinggi, lebih matang, supaya kita boleh membuat keputusan dengan lebih baik. Nombor 4 ialah kita menyerah. Lukas 22:42 mengatakan bahawa bapa, jika engkau mau, ambillah cawan ini dariku, akan tetapi janganlah keinginanku yang terjadi, melainkan keinginanmu. Yesus membuat doa ini kerana dia katalah alangkah elok dia tidak perlu mati di salib, tapi itu bukan kehendak dia. Oleh itu apabila kita berdoa, kita menyerah diri kita pada Tuhan, dan Tuhan akan berbicara dengan kita dan kita akan membuat
keputusan dengan lebih baik. Ya, sini okey? Nombor 5, berdoalah. Tetaplah berdoa. 1 Tesalonika 5, 17 sampai 19, kita berdoa. Ya, tanpa berhenti. Keep on praying. Don't stop praying. Pray until you get the answer. Berdoa sampai anda mendapat jawapannya. Apakah sesuatu yang ingin saya ubah dalam hidup saya? Kalau kamu nak buat sesuatu keputusan, kamu kena ubah cara-cara kamu fikir, cara-cara kamu menggedaringkan sesuatu. Nombor 1 ialah tentukan masalah. You must know what is the problem. Apakah masalahnya? Ada kalanya apa yang kamu lihat itu bukan masalahnya. Konteks. Selalu ingat konteks. Saya lapar. Ya, itu bukan masalahnya. Tapi kita kena tahu apakah masalahnya. Kalau kita tahu konteks, kita tahu cara-cara untuk menyelesaikan masalah tu. Konteks dia penting. Ada kalanya kita tak nampak. Okey, satu soalan saya tak tanya lagi, ya. Kamu semua memandu kan? Alright? Dalam apabila anda buat ujian memandu, lampu hijau apa tu? Jalan. Jalan kan? Biasalah. Apalah pasal ni tanya soalan pelik-pelik ah. Right? Banyak kali kita lupa lampu hijau jalan apabila selamat. Go when it is safe. Kita lupa. Hijau jalan. Saya tak salah. Hijau jalan. Tapi kita lupa bahawa sebenarnya anda jalan hanya jika ia selamat. Tak selamat, jangan jalan. Kan? Ya. So, ini perkara kecil-kecil yang ada kalanya kita tidak nampak. Dan harap itu apabila kita faham tentang konteks dan kita lebih cenderung dan kita lebih cerdik. Ya, we are smarter in making decision. Nombor 2, pertimbangkan semua kemungkinan, pilihan, penyelesaian, alternatif untuk mencapai maklumat yang dinyatakan ini. Weigh every area. Untuk membuat keputusan baik, kita kena timbangkan setiap perkara. Baik ke, tak baik ke, perlu ke nak buat keputusan sekarang ke, keesokan hari ke, apa ke. Right? Tulis semua perkara positif, perkara yang baik dan negatif, pro and con. Lihat untuk membuat atau tidak membuat keputusan. Perubahan, ubah perubahan. Tulis the pro and con. Ya, apabila saya buat keputusan ini, apa yang terjadi? Bla bla bla. Okey. Kalau tidak, bla bla bla. Okay. So, pilih alternatif yang terbaik. Apabila kita dah tulis semua, baik. Saya tak tahulah. Tak tahu, tak pasti ada semua lah. Bagi saya, saya masih mengguna buku-buku lah, buku nota. Ya. Apabila dah buat keputusan, laksanakan. No need to wait. Laksanakan. Jangan lagi tunggulah, ya, tak payah. Mazmur 37:7 katakan bahawa jadilah tenang dalam Tuhan dan nantikanlah Dia dengan sabar. Wait on the Lord.